Peppa Pig. And chips, and they take on the Raiders. Well, Derek, I think this will be tense, but they know a good performance and a victory will give them access to a promotion match. It should be an interesting game. Looper, good striker. Ah, eh. Yeah. Shoot, come on. Kau dah lepas lah, Fifi. Hansa, kau stop. Tak boleh. Lari. Aku pas player kau tu. Lawa. Like this, breaking the club's goal scoring record brings you attention. Well, as you mentioned, the record was broken at the time out. Expect more to come. This is a player that's hungry for goals and has the ability to keep scoring them. And they'll get ready for the throw in. Let's fly here. Well, I gave him the big build up, but the keeper has it comfortably. Evans. Rupa. Well, the defenders know they need to get tighter. Really allow Rupa. Ayam. Terlanggar tu. Kuat ya. Nice. Ayam. Well, this is whetting the appetite for fish and chips. And making headway. Well, on the final analysis, it was good defending. Ready. Nope. Simpson. Pandai-pandai lah kau. Evans. Still pushing for that goal that would see them forge ahead. It needs an accurate cross. Looking for a teammate. Yeah, suka. Cooking. Aku cooking kat kanan. Aku cooking kat Pãrté kok. Senang je. So, masalah dia apa? Cik tanya. Apa masalah dia? Apa dia susah sangat? Oi, Anthony. Perfect tackle.
Alah, too much, too much. Susah. Okay, boleh. Aku tak tahu mana kau nak pergi. Aku tak tahu kau nak pergi mana. It's okay. Orang pun tak tahu mana. Langkah abut dia tanda. Aku nak lari. Aku takut aku blok je. Lawa gila aku macam. Kau nak pergi kanan ke kiri? Oh, aku tak tahu. Gila nak blok aku je. Aku nak lari dari kau pun. Boleh tunjuk hari ni. Suka. Habiskan. Pas aku. Okey lah. Aduh. Kau nak ke? Ya. Okey lah. Aku tanya kot. Penalty. Penalty lah. Hat-trick. Nice. Simple. Apa masalah dia tadi lah? Dawai. Aduh. What's wrong? What's wrong? Kegoram tu. Aduh. Macam Tony. Ivan Tony. Weh. Tadi dan aku tahu apa nak kena defend. Hello. Ya. Okay. Lari. Boleh lah. Lawa. Bengang dia dah skor tu lebih. Oh, aku elak tu, aku stop. Gila, cooking gila tu macam tu. Alamak. Kuat lah. Ya, opponent pun tak tahu nak buat apa. Yang tu aku tak tahu kau nak buat apa ke. Tak ada. Ambil kau. Empat orang. Just 1 minute of stoppage time, say the officials. Pasu. Okay. Ya. Ke belakang. Alah. Kau yang elak tu pula. Tak ada bola kau cacat. Awak bola aku macam true. Dah true on one. Tak ada. Yeah, bola yeah. Kau cacat. Seru tu kau. Okay, boleh lah. Okay. Hai. Alah. Excellent refereeing. Advantage in operation. You don't want to give the ball away there. Alah. Coffee. Plenty of support here. Oi, bahaya. Thanks to that piece of defending.
Maya. What can Raiders do from this position? Buru. Using space on the opposite flank now. Yeah. Okay. Yeah. Hey. Tremendous vision. No. Okay. I was. Penting position. But it was a foul, but good use of advantage by the referee. Ui low. Cook no. Aku pas dekat defender diorang. Okay, nah aku pas dekat kau. Kau pas terus kat defender aku dia. Aku pas kat kau tu. Dah. Yeah. Kau ingat aku nak pas kat defender tu? Yeah. Alah. Very effective play in possession. A decent delivery. A decisive clearance it was. Hey, no. So what do you say? Oh, banyak masa lagi eh. Okay. Dah tak boleh main. One more go. Terpas. Yeah. Okay, dah. Okay. Pas. Okay. Nice. Ya. Apa benda tu? Mami je buat. Block dia. Asal kau pergi dekat dia. Ni masalah kau. Rabi. Okay. Kau tu kalau lepas tu. Beat dia. No. What a loser. Yeah, one more goal before this. No, you cannot. Okay, Nikau. All you. No. Keeper mate. Habis bahaya dah. Okay, dah bahaya dah. Diorang akan press. Dah agak dah. Why? Yes. Ya Allah. Okay. Set. Apa ni? Ya. Aku nak pass kat dia ni sebenarnya. Oh, alas.
Ish. Kau dah cakap lawa dah habis ya? Tak. Kau dah cakap lawa dah. Ya Allah. Baik aku tak cakap lawa. Aku dah tahu dah. Aku dah dapat bola. Eh, sebab kau buat sebab kau buat free kick ni turun bawah defense. Shit. Kau doh. Kau penalti. Tadi kau punca yang ni kot. Eloh, dari free kick kot. Bukannya free kick yang tu. Tak, kita boleh hold ball kot. Aduh. Gila loser doh. Pak 1. Kau ah. Ni kau. Kau. Last match lah. Last lah? Haa, last. Aduh, sakit. Baju. Abby. Stuart, how do you see this one going? Well, Derek, a win here and they will get themselves a promotion match. They just need to keep their nerve and put in a decent performance. Bot tu. Dia lama gila pusing. Boleh. Yo, tu untuk tanduk ya tu dah untuk tanduk dah. Ya tu untuk tanduk. Tak apa, kau officially kabut dah. Well, the cross
Hey. Lambert. Sorry. Tay đã tăng. No more chances lah. Yang ke City chance lah. Wah. Gila. Bagi. Gila. Kena tackle situ. Bagi. Okay. Alah. No. Hey. Abu. Oh, how about that for a tackle? Jab. Rupa. Good example of pressing without the ball. Back air. Ay, lompat pas aku. Yeah. Kaya. So the Raiders leading. Have you made it at all so far, Stuart? Well, it's been a tight game so far, but they've just had that little bit more quality on the ball, particularly in midfield. Okay. Here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace. And then the finish is fairly simple in the end. That's a good goal. Nope, Nikau. Kau dah. Sorry. Totally. 100%. Yeah. Dari hujung kaki ke hujung rambut. Aduh. Kepal belakang aku tu. Kau nak buat Anthony kot. Pass lah. No, aku terlepas. Terlebih. Aduh. Ni apa ni? Sama. Tadi ada chance tu nak gol. Tu lah.
Terlebih. Kalau kau pass tu dah, aku dah clear dah. Memang aku nak pass. Aku pergi tepi kot. Tapi tu penalti ya. And with that the move comes to an end and a goal kick to follow now. Evans. Holland. Yeah. Likes to run with the ball at his feet. Oh, good defending to stop a decent looking attack. Now the quick counter attack could be on. Me. They'll be happy to have regained possession. Okay. Oi. E. Oh. E. Eh. Sane. Aku pas kat kau tu. Dia punya tiba-tiba asal ni. Aku pas kat kau tu. Oh, offside gak. Well, possibilities in the center. From close range. He might be regretting that now. Valera. Jangan. Aku tak kontrol dia. Kenapa tak kontrol? Sebab kau selalu bolot kot. Haa, nanti. Woi. Okay, awak. To cross, showing patience, looking for the equalizer. Oh, voilà. Takes the shot and able to close down the shot, and the referee has given the corner, so maybe scope here for them to add to their lead. And it still could be dangerous. Oh, tak awak lagi jauh. Allah. Babi lah jelas tak kerang lah. Babi. Apa ni? Macam lah.
Oi. Oi, dia ni bul, macam bul. Oi. Serampah pula. Pasal terlepas. Taruh. Aku tak buat apa. Alah. Alah. Sama, sama. Dia mesti nak clear, lepas tu bila aku dapat dia dah jadi tackle. Situ lah. Ataupun pas. Alamak. Bukan pas macam tu. Okay. Alright. Sekejap. Okay. Pas. Kau lah. Kau. Okay. No. Abu. Okay. So 2 minutes to be added on at the end. Last attack ever. Okay. Oh, boleh. Yes. Ai. Asal kau tak beat dia? Sekarang selalu beat aku dia. Aku ingat aku dah ada space. Aduh. Aduh, kan selalu beat dia tu. Okay lah, dah. Ciao. Play aku sekejap. Two skill point. Nina still COVID tak? Tak test lagi hari ni. Tapi hari ni kau tak pergi rumah Damansara? Tak. Symptoms dia macam mana? Dah okey dah. Okey. Kau dengan Aiman dengan Umar okey?